Hello, assalamualaikum. Tajuk Harian Metro, cerita ni menarik. Ejen pemudah cara. Tapi kalau tajuk asal dia, dia label peruntuh rumah tangga. Amboi. Hak ni saya tahu ni, yang ni yang utama. Metro ni biasalah. Kalau heading utama tu lah, dia label peruntuh rumah tangga. Saya rasa ni editor masuk campur. Ha, ni ejen pemudah cara. Ha. Cerita dia sebab apa, ada kumpulan ni lah yang jaga dekat border kita. Kalau nak kahwin lain, nak kahwin dua, kahwin tiga, ada ejen-ejen untuk uruskan perkahwanan kita di Thailand. Ha, itu cerita dia. Mereka dilabel sebagai ejen perumah tangga kerana bla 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 lah. Ha, ni cerita ni sebab timbul balik, sebab nak follow up cerita Abang Tesla lah kan. Ha, tapi Abang Tesla tu saja aja dia nak ambil perhatian. Jadi pihak-pihak ni saya kenal lah, sebab saya kat Kedah. Dan kawan-kawan nak kahwin ramai pun selalunya akan mai sini, saya beri nasihat tentu sikit-sikit yang ngerti pun. Adakah saya menyokong poligami? Ha, dia orang cakap pula. Okey, yang ni biasalah, hukum ni hal agama, hal hukum. Kena maintain lah, halal lah. Boleh kahwin 2, 3, 4. Kalau ikut Islam minta kebenaran tak ya. Tapi kat Siam ni cara yang senang. Pasal apa nak kata di label peruntuh rumah tangga? Saya itu adalah satu pandangan yang negatif untuk orang-orang yang cuba membantu membina masjid. Tu pun orang marah tu, perempuan marah kalau dia cakap tu. Tapi ini hukum. Takkan kita nak kata benar ni tak boleh, sedangkan dalam Islam boleh. Ni pihak-pihak yang menentang agama ni, menentang hukum Allah ni, takut tau. Kita menentang hukum Allah ni, takut-takut kita menentang menentang agama. Jadi kalau boleh, pihak-pihak ni sebenarnya memudahkan dan memake sure bila dia pergi kahwin kat Thailand. Ni bagi orang tak faham lah, yang baca artikel ni pun tak explain banyak. Bagi orang yang pergi Thailand, dia tahu masjid mana nak pergi. Dia akan arah lah, dia akan uruskan dengan pihak sini, dengan pihak masjid, pihak sana, nak buat cara yang halal ikut syarat agama kita, syariat. Dan supaya tidak apa, tidak ada penipuan. Itu bagus lah mereka buat benda ni bagus. Tapi janganlah kata ejen dia label peruntuh rumah tangga. Saya tengok orang melawan hukum Allah ni, Lah-lah jadi tak betul. Arwah tuan saya kahwin dia 8 orang, tapi dia maintain 4 orang lah. Tuan saya hidup lama dah, tak ada dah. Kahwin 8 orang hidup dia, dia maintain 4 orang. Unfortunately arwah ayah saya tu salah seorang isteri yang dia cerai lah. Tapi orang yang tentang lah, sebab tu saya tengok ada orang tentang poligami ni, hidup dia jadi tak betul. Sebab kita tentang hukum Allah terang-terang, kita cakap lantang pula, ni salah ni semua, tak boleh lah kahwin ni, tak boleh. Kita lawan lah, saya tengok mata dengan mata Allah saya, demi Allah, saya tengok orang yang menentang bab poligami ni, saya tengok hidup dia dekat lah tu, dekat lah, dekat 20 dekad dah, sebelum 2 dekad 3 dekad sebelum dia meninggal tu, dia tengok hidup tak betul dah. Tak boleh kita lawan dengan hukum Allah. Kalau hang tak mau, tak setuju, tak apa, hang diam dah. Tapi kalau hang nak buat, hang tak puas hati, hang jangan kata dekat Allah ni hukum ni kahwin 4, kahwin 2, 3, 4 ni. Dan orang-orang ni bukan peruntuh rumah tangga. Orang ni, orang-orang yang buat dekat ejen ni untuk mempermudahkan supaya apa-apa urusan di negara jiran menjadi halal dan selamat. Ramai menteri buat benda ni, kahwin kat Siam, orang VIP ramai. Kita jangan duk kata bukan-bukan perosak apa, peruntuh rumah tangga lah apa. Nak tentang Islam, cakap lah. Saya sebar lah, kita boleh tengok siapa nak tentang Islam lah. Nak cakap kahwin 2, 3, 4 tak boleh, lawan lah. Tak, kalau kita tak mau, tak payah, tak payah, diam je. Diam je. Orang